Tengok nampak. Sakna fajar iba. Sakna fajar iba. Ada apa tu ini lah nanda. Tengah ni kan berjaya pihak orang ni. Jadi. Sama pihak. Kamu tengah tu mana orang ni? Cici kau belok ke? Nak apa sih dah? Nak sah tu. Tengok kau minyak ke? Air minyak. As minyak fajar iba. Fajar. Asyik kau. Hehehe. Aku dah lupa. Ya hantu ni, hantu ni. Mai si hantu ni. Ma. Hera. Film star ke mana ni? Lah, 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 cakap lah. Tadi kau wang. Tengah ada lagi. Tengah. Oh. Lain ni. Kangen, kangen ni kan. Is, sorry sir. Yes. Chip sini, yes. Angkat chip saya mai. Ha, naik tak ada mai. Angkat yang saya, tapi biji kau tu. Mui sana ni tu. Singa si sabu pun kau mula ni si dia. Hah, sebelum tiga, kena toram ni mana? Kena toram ni mana? Ngat sabu nggak meruhi. Tadi ni sabu loh. Kuning ke thon dana. Tadi ye uye. Ngajau kas. Kanan lecung thon ina. Kasi lak pengang lecung ke thon di. Sapa kang di lak terus aja bo. Yang pasang, yang pasang tay, yang pasang tay. Macam mana? Macam mana? Siapa sih? Ura, saya sih. Masih ya? Tunggu sebentar ni. Okay, betul. Naya, atau udah lalu sih atau belum lagi? Sebelum tol, atau betul lo? Tunggu saja lah. Sebelum dia kukul, tunggu saja. ตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆตัวใหญ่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 
Tapi macam ni, hai guna yang na, pasang tau ni. Yang pasang tak? Es, antara kuda. Lucing re. Sama sahaja yang jauh ni. Ah. Mesti nak, tapi yang baik juga. Mana mana. Kau tanglam jenis mana? Semalam ni bini tanya ni. Saya dah jauh ni kena. Tapi kalau dia mili dia kau mula ya, nombor dah. Mili dia nombor dah. Saya hari ni kan, ini jam ni jauh mesti dengan tanggung tanggung. Tapi pasal nak, lah, apa tu? Budi program lah, budi pecahkan ni dalam mana mak? Mana mana? Yang lupa terasa kira jalan mana? Mana mak? Hai tu ni pak. Cai lekun di ngadu na. Hai tu ni, ini ada lantun tu putu ni. Masih itu sidra sah. Ini ngah tegak pak. Sidra sah, tahu sah, kau je. Ini pusi. Aja deh, saya ponten sah. Saya mesti ambil dia. Oh, sih sih kan ngah tenewa, mih paham ngah tenewa. Mata ada. Pun kah ada close tau ke? Aile sabi dia ada lehora. Si si pasal si aye garden jauh, ikut saya. Ada. Pasal pasal. Tiada nak kau tengah. Nih
哦，那边的要不就红中灰呢，我们就去开，现在也不要了。嗯，破破。是配那什么呢？看看什么，什么个地方？这边呢？老板弄的，弄干了。嗯。哎，看看身边的那个。弄干了。那个地啊。那一只嘛，那个。你搞配那搞成啊？搞通的那拍在这里啊？搞不弄的。 사방은지금기뭐가디야우디고스팅드라야미야칸디야우미네호디렌바야우리온나디고디엔드라나도디게수칸나드레다사파킹바리지디아이데크라야부야나라가디야바나라가디움찐바좀잡네왜봐남바아이데바레시다가무차지타지다무터 嗯，想拍的。下下一套完了，洗了那个洗个干净，这个你没听吧？洗干净啊。没事，你没听吧？是呀呀呀。那边什么是买皮带多个呢？是嘞，就整个洗嘞，就整个。嗯。啊你嘛。啊，洗洗呀，洗呀，洗干净。嗯，洗干净。啊你没搞过？啊你没听吧？你拍的，干嘛就来？拍的，拍的。啊都拍的啦。嗯。洗的。可是咱那边也难买吧？就看不完。咱那边可以多一点。 什么那么肉？那么的，怎么会就没妈妈呢？不是你怎么给买的？不是亏着的。哎，安排安排。